Pali boleh tuan ayah baru. Oh, kemarin tetap tak jawab tu gohrit pun kubang. Kau kalau tak ni kalau tak kini hoi gile. Kau kos mari kah ni tu kau boleh naik baru tu. Pai naik balik bawahan itu boleh jangan kau jadi kah kami. Mamu kah kau juga. Cuma aku takut dia lo. Berbohri ada tu. Aro nanti cuek kasih ngah tu ayah. Tu mamu kita sana haskalah tu mamu ni kau lih. Aro mamu kita hakal tu mamu kau lah. Ini tu bor jopi lah he. Mau yang lain tu jangan naik baru. Karena tu mau kau nampak hakal gile gitu. Kaya hakam tu, niat tu nampak naik je boleh tu. Kudanya sampai gua rasa tu cok mau aja boleh tu. Mau geli jai ke ponok ke pon kuli, jasan pon kuli ponok ke setam ponok jai pon aja. Isau jawa mana tu besi utpat, mana cok sah cuman jai tu mana ponu, koi kaya ni lo kaya naik ponok. Mana gua rasa ni tu bahar ni kuli tu kini herai deh tu niki. Tapi je mau isu ke pelakuli kuli ponok ke ponok, tapi je bahar herbinti bahar kuli. Kau dia pun cuaca pertama tinggi.